Yang ni confirm, yang satu saya pun tak percaya. Sampai sekarang saya fikir biar betul. Sebab beliau ni satu ikon, kata orang yang lain mesti gerun juga. Tapi kita rasa bertuah dalam Gegar Berkansa. Kerana bintang yang terlalu istimewa bersama kita dalam Gegar Berkansa, Adi Manu. Kepada rakan-rakan peserta yang lain, jom kita just have fun. We do it for the fans. Yes, sekali lagi Adi Manu. Terima kasih. Alright, ini dia bintang yang terakhir yang akan bersama dengan kita. Kali ini lelaki. Lama juga beliau tak muncul, tapi beliau sangat ikonik.